guys, hari ini saya akan membuat coki-coki. Video coki-coki. Unboxing coki-coki. Ya, Batman. Ini ada Batman, Flash, Wonder Woman. Ni tak tahu, ni pun tak tahu. Dan yang masa kita akan buka. Mana buka? Coki-cokinya ditaruh. Coki-cokinya ditaruh dulu. Kita akan tengok manakah batang. Ada sangkut. Okey, sampahnya tepi. Ni ya. Ya. Tengok. Sebelum ni saya dah dapat Batman Joker dengan yang tadi tu yang saya tak tahu tadi. Okey, kita buka dari belakang. Kita di sini. Okey, kita buka yang pertama. Buka. Kita dapat Wonder Woman. Wonder Woman. Wonder Woman. Wonder Woman. Kedua. Harap-harap dah dapat Batman ke Superman ke. Flash ke. Siapa ni? Oh ni dapat Hulk. Ya Hulk. Jap. Dan jap. Saya akan ambil. Saya akan buang sampah ni. Buang sampah ni dulu. Jap ya. Jap. Salah tadi. Okey. Ni batang je. Tengok sini. Okey. Mama ada tak taruh batang anas yang Ana dah dapat? Awak Ana dah buka. Ni yang hari tu punya saya buka. Okey, dan saya lupa nak ucapkan selamat tahun baru. Sekarang umur saya dah 8 tahun. Dah 8 tahun. Saya budak baru nak out. Ni. Dan saya, kalau saya jumpa, saya pun tak tahu saya taruh kat mana. Dan bye-bye. Belum bye-bye. Kita akan membuka lagi. Saya akan ambil satu box. Satu box yang sudah dibuka. Agak. Okey. Cuci kita. Mana ni? Ni batangnya dekat sini. Saya nak ambil satu box. Jom. Iya. Ambil kau. Baca ni. Coki. Okay. Kita akan buka. Kita akan kira. Satu. Kat sini. Dua. Tiga. Empat. Lima. 6, 7. Dalam ni ada 9. Saya buat 9 dalam box. Okay. Saya akan buka 3. So kita akan buka lagi 2. Taruh sini. Ini kita akan simpan di
dapat simpan box coki-coki. Coki-cokinya masuk dalam ini. Batangnya nanti saya nak taruh kat mana-mana. Okey, saya akan taruh tepi. Mama belum sibuk kan? Kat mana? Kat mana? Kejap ya. Dah sibuk. Ya. Kita buka. Dah sibuk pun nak unboxing ke? Okay, ni dia gunting. Tapi dulu gunting. Okay, gunting. Sunat lagi sekali. Okay, saya akan sini. Saya akan buka yang ni. Siapa yang pakai baju oren tu saya nampak tadi. Seram. Saya takut. Saya tak takut. Okay, coki-cokinya taruh dulu. Coki-cokinya, oh, nampaknya batangnya. Ada sekali batangnya. Batangnya itu buka. Ya, apa tu? Bagi pada hantu ke? Hantu macam hantu ni. Okay, saya dapat lolobu. Lolobu ni power ke? Saya tak tahu dapat ni. Itu suara nenek saya. Orang kayu. Diamlah. You and love has pursued. Ya. Adik 4 saya sebenarnya adik 6 dan saya akan buka lagi satu. Korang tahu kan cara main macam ni? Cara saya main macam ni, tepuk-tepuk. Saya akan impak dia. Dia kalah. Saya akan buka. Coki-cokinya ditaruh dulu. Taruh dulu. Kelihatan. Okey, dia. Buka. Allah. Hui. Dua-dua warna Woman. Hang no. Dan itu saja video saya pada hari ini. Saya akan tunjukkan. Yang kali tu saya dapat yang warna hijau ini dengan Joker. Lepas tu yang ni saya dapat yang ni. Lepas tu Wonder Woman. 3 Wonder Woman. Wonder Woman. Itulah ni. Oh, Wonder Woman dia sama. Saya ingat lain tadi. Lepas tu saya dapat Lolobu. Lepas tu saya dapat Hawk. Dan itu saja. Dan saya akan main dengan Ani. Dengan Batam. Dan bye. Jangan lupa like and subscribe. Bye-bye.